So ubat batuk ni ada dua jenis. Kenapa ada dua jenis? Ubat batuk ni ada untuk yang batuk kering dan batuk basah. Yang mana yang korang perlu pilih? Ramai yang pilih salah tau. So batuk kering ialah kering yang tak berkahak, tapi batuk basah ialah batuk yang berkahak dan juga berlendir. So bila pilih ubat juga ubat yang berlainan. So batuk kering dia ialah untuk berhentikan signal untuk batuk. Tapi kalau batuk yang basah, you kena ambil ubat cough syrup yang boleh cairkan kahak supaya you boleh lebih senang untuk ludahkan kahak you. So nak tahu tips ubat lagi, sila kasih like, follow dan share.